Beca ni lepas dapat tengok pandangan-pandangan. Bila lepas naik teksi, takkan teksi nak berhenti time tu, time sini, nak tengok bangunan ni, nak tengok gambar tu. Dan ini kan macam-macam dah kan. Mana-mana negeri pun serupa juga. Tapi tu, Pulau Pinang ni untung. Semua dalam bandar. Yang tu yang untung sekali. Kuala Lumpur pun jauh-jauh. Nama saya Abdul Latif bin Muhammad. Pengayuh beca selama 59 tahun dari umur 13 tahun. Mula-mula yang saya tahulah sebanyak 2,700 buah beca. Makin lama makin kurang, makin lama makin kurang. Lah ni dok ada 200 saja. Beca yang saya dok kayuh ni pada tahun 1935. Sebelum tu ada beca menarik. Tarik tu orang duduk diangkut kayu dia panjang tu. Dia tahun 1920. Lepas tu tiga roda. Tiga roda tu masa tu memang dok ada dah, tak banyak. Makin lama dok datang daripada China, bukan sini punya. Orang guna yang pertama tu pergi ke pasar. Daripada sini pergi ke pasar kah? Dari mana ke mana kah? Memang saya stesen saya di pasar. Dia kira sekali naik 40 sen. Tahun 60. Daripada 40 sen naik ke 50 sen. Dalam 10 tahun. Masuk ke 15 tahun pula naik lagi. Seringgit 20 sen. Kalau pendapatan tu, kalau saya dapat kalau dua perjalanan dah 80 sen, kalau kira 80 sen tu satu hari tak habis. Kalau ikut dulu tu saya memang lepas main subuh saya keluar. Tengah hari kalau apa saya balik. Kalau bini kata hari ni dia nak masak, saya pergi pasar dulu, keluar pukul 6:30, pukul 9 pergi pasar beli apa, hantar makan-makan apa. Saya pun relax saya belakang keluar balik. Kita ni masa tu tak ada lah hotel-hotel nak panggil kita. Cuma kita harap orang-orang luar ya. Jalan saja. Orang angkat tangan. Pasal kita Tanjung dah bahasa Malaysia. Orang putih tak panggil Tanjung, dia panggil Georgetown lah. Dia bilang, how big the Georgetown? I said, 8 km. Actually, when you go to Penang, still Georgetown. After that, no more Georgetown. Itulah sampai lah ni banyak orang bilang, anak-anak saya sendiri bilang, bapa duduk rumah lah. Saya bilang, kalau saya duduk rumah, kaki tangan saya semua habis lah. Mesti tulang-tulang semua boleh jadi rebut, saya kata. Tak boleh, kalau tak nak sewa pun tak apa. Saya keluar pagi, saya kaya-kaya, nanti dah exercise. Memang dia tukar, Alhamdulillah.